mentap hi don sa channel junga Fenshai Production. Kubli tiboro trend junga di Fenshai El Nakonri. Sila men follow yang ha Instagram. Menjunga di Fenshai Nam Official. Mopi mentah pada screen. Sila men follow nanti. Sila men peri kedua junga untuk das ni ga imbul bele e ka shooting man jang de shadap kata kata roi ni sedang mentak kena pula lagi mentang ni dang ya persiang mo ban ya snai ga set dang ni dang up e ki video file makin nuan yang ni pi e pi ya ki jaga snai ga set but tunjuk ki ha ni. Oh, ini lihat show body. Fresh jump. Nak tengok music video. Yang judge. Tapi aku mulai mam tasni. Oh, ya karung apa sih lah ya pak. Tasni bah berkum. Tapi kenyat kau itu. Wah, ada apa ada apa. Make up waterproof dah tu. Make waterproof. Benda wei. Ame buat sini. Wei. Ketika swimming pool di jong mentah jong judge. Kena ke berat dia, kena mentah ke jong ah. Sa, oh ni dia jang ke. Jang pun kre mso. Cene. Bak kena ban ni ukai. Kau yang kau yo AM ni. Bang ah. Yo AM. Ini wala kat bang. Dah apa ini? Yang bas yang ini. Ini video gafar ni. Entah. Teh, ni dari bandit mau DJ. Iya. Tak leh. Teh, video bentar ni bandit kau mana? Benci teh. Iya. Teh jing. Pernah memang khusyuk sangat stay. Macam ni je TV. Wei ada skunya. Pi pi wan ak han ni pi yo rul kum no. Ya baru um na pi hab. Chat na. The life guard mo na mai ki hab ki ni ha um te ni kum no te. Na hab mo ban sia ti ki. De de. Ha ka ro. Boleh nggak support om tuan? Belum siap. Belum siap. Kamu tuan ni. Oh, cakap asal. Ini berapa? Tenang, ini berapa? Cet ke? Ngali kok syang mungkin cuki lah. Wan sandang ni. Syang ini berapa? Cet siap kau lah. Ini lah. Kim dah kita drinks. Kau entah jangan dulu. Kau tu ki habuk mana? Cet. Hahaha. Cet. Kaya mentah sangat. No. Pasang. Saya pek mentah cuma. Tentang nang sedap shoot ya kata kasin beningkong jengi. Tapi mentang ya shoot saka bentang kan em bab jengi syaum. Oh jeng kiat mentang pay singir bom dan.
stick in the mental yang kita ini. Di address angut di mana? Kita beraja ka. Jadi bila lihat sombang ada insa, nasib dek benda ini. Yeah. Terbedit lagi. Yup. Jom semua. Oh, peribah kan kau jom you bandit. Peti tu kilap kelasa. Nah. Hop chin ke vaksin. Mana vaksin? Mengarap vaksin. Tanda, oh hai. Hai. Kimi omel mentayu memang meh. Tak bertanya ngah, meh miyok sini you mentayu sini. Ngom tiap tiba ngak sok kulit hai sebenarnya. Kul ngak kamu ngak kul ngomong mie ka igro mo miyok mentah. Ke senjunga pengapni kesa kum tu. Periksa, oh good. Periksa paham eh? Good, kum tu. Good. Kesa pembelah ni seru. Ngandut ngah. Ngak ngak bamnut rum bang. Ngandut ngandut bari kum tepalang. Me bamnut rum. Bang bamnut rum bro. Span. Beli yuk sin span. Ba Facebook me mendo me rum ni ni te. Cepu le le. Le square rum pun tak boleh betulan. Come on, ready? One. Go. Come on, mana menjob? Bandit ni pernah ni ajak ni. Mana barang ang habsat berkenali? Come on. Malaysia ngah ngah join mentang Malaysia mai habis rumum. Teh ngah ngik bau beli ke kuli Malaysia bandam yapang mah nama kantin tak si. Jingpang dah lima orang nama mak deng sekali. Nama tangi itu semua. Oh tu. Ada ni beri beri teh pikmo ya pinjam jerap. Wood, yang middle wood, yang middle. Come on, you can do it, jing jing jing. Wood, woman. Ayo, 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 channel juga Pensai Production. Hai, kini di channel Pensai Production. Di hening dan di Genevieve. Oi, jadi nak ini Selina. Mata ite di A senai. Nyata di mana? Ite pete. Zak zak. Senda kini. Senda. Ne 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 jadi sedap. Ni ni sudah sedap mah. Mangga di Pensai. Ya. Kita di toy ngani Pensai. Ini aku keting kamu tu. Oh, aku keting gini di. Oh, tahu. Besar hal. Ini mata kamu tu. Kita kis mau kamu apa ki? Aku yang kau music video. Kipat kis mau kamu. Kipat. Nggak ngas mau kamu akan jah. Kedai nomor berapa? Oh, nak kerja apa sih? Mengapa kembang? Karena leh tangan. Tip petik kiki arnut nanti sedang sama. Kembali pi, day day. Kacau mana ni? Kacau mana? Okay, kasi. In your face, I mean in your face, ayo. Nanti jadi dap original. Iya. Duplicate ni di. Original. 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 Ini di. Nanti jadi dap original. Take a new jadi dap lat. Take apa? Ite jadi dap lat. Ite. Fiom ite. Fiom blue. De jadi dap duplicate. Duplicate. Oh my God.
Oh my god. Jadi pula pensai ikut best man. Jing flop mentas ngiban shooting teu ngir mdon slap spang spang sap bentut menin ndak kumtu slap mentas ngir dum beneng tang bangan jing umur miolat no create teu mangan dengan jing ru saya pang te ngamlong mah bangan si simris ban jingi buat no kelam dah yo. Hati kita nyari shoot tempat juga kita dengan yang harus di gue nengam sojong habamon habamon front ring bang lah tiga kemti kita pun kerap nyari shoot betul jauh nak pereng-pereng. Baik bang, upshot dah bentar. Okay. Sukai seorang orang bahannya. Datang kat tu ni lapun saya bekut juga mereka. Kejengnya yang ti jangan hanya kami tengok video. Aku akan pin ayat yang kerja kerja pin link bagi like, share, and subscribe. Hakan mereka channel jangan kena ngopin yo i ya kat video tu mai mah jangan. Dengan saya sempat hakan kita por. Nak beli sih pun. Nampak pendiat, untuk video jangan. Oh, share, like, but subscribe.